Güzel. Yok şöyle daha da bir şeyde gel. प्याजको कति हाम्रा घोकुरे छौँ खरान Tadi heran lu, yang kalau mang dah biang kerja ni. Harap kan? Ini kan saya. Ayah kalau nasi mata. Gaul kan tak ada. Pampas. खुसा सुन खस्यो अरे Aku. कहाँको हो गाउँको Kau tak putus ke sana? Kan? Kau tak kagak. अरे कहाँ Kau bani pun. Lalu apa ini? Thôi. Aku bukan orang hanya salah. Pulau. Pulau pulau ada pulau. Ini pulau. Oh, boh. Tuh. Udah. Kita lagu. Kita lagu. Tuh. Tuh. जुत्ता छैन भोलि जानु Dar bhai. Dah, जाना घानी. Tuh. Dar bhai. Dar में. आपने छोड़ो बस ठीक है नहीं दिल तोड़ के फिर को जब भी से बचता है बस भी है फिर तो आया है बन गई ठेरी क्या से ठेरी ला ठेरी गंगा ने तस से डाले ये पड़ी जा Kita betul betul. Kita betul betul ya. Kalau kita baca ini ya. Itu harga dia ini. Asal. Ini benar sana sini.
पानी परेको त्यसो हौ दुर्सी आइया Corre. Corre. Dime. Corre. Sekarang saya lihat sini kata dia. Itu jangan udah cari. Ini enggak dia tuh gimana? Coba begini apa tuh? Coba itu. Kita halka dulu. मर्गाङको किन्छु चिटीमिटीको होइन राम्रो खालको ल्याउनु पर्ने छ काठमाडौँबाट झिकाइ माग्नु पर्ने छ हौ ऱ्याङको काली बगानी कहाँ सेती भयो के छ र काम गर्दा खाना नि कुछ Aku buat. Buat makan masak lagi tu Hans. Hai. Buat aduk tu lah. Sumi. Ha. Aku tu kemoko. Panik. Sumi. Nah, ni boleh ni. Ni roll. Berkas biru saya. Nah ni. Ni kan. Akhir budi. Ni baca. Badu sungai hanina. Baju sana udah. Mata sabzi pun tak. Kita lekayo. Mendak le betul betul. Badu lagi. Kangen kering ni, kuk mali ni. Mana ni ciklo. Apa tu tu? Syah. Budak manusia. Antara budi, antara kah? Sekarang budi cak. Itu, kau